Salam sejahtera dan selamat bertemu dalam Puisi Nusantara. Dalam episod kali ini, kita akan mengenengahkan satu lagi puisi yang cukup menarik di alam Nusantara ini, iaitu Gurindam. Apabila menyebut Gurindam, tentu saja kita akan mengingati teks Gurindam 12 karangan Raja Ali Haji. Raja Ali Haji merupakan ilmuwan dan juga tokoh agama yang berasal dari Pulau Penyengat, Tanjung Pinang, Kepulauan Riau, Indonesia. Pada hari ini, Gurindam 12 telah dipersembahkan dalam pelbagai cara dan variasi. Sekarang, marilah kita saksikan persembahan Gurindam 12 oleh Nur Amira Nabila. Cahari olehmu akan sahabat yang boleh dijadikan obat. Cahari olehmu akan guru yang tahukan tiap seteru. Cahari olehmu akan isteri yang boleh menyerahkan diri. Cahari olehmu akan kawan pilih segala orang setiawan. Itulah tadi persembahan Gurindam 12 oleh Nur Amira Nabila tanpa iringan muzik. Sebenarnya, persembahan Gurindam ini boleh sahaja dikreatifkan dengan menggunakan alat-alat muzik tradisi dan moden. Puisi Nusantara telah mengundang seorang lagi pendendang Gurindam iaitu Zafira Bahiyah. Tetapi sebelum itu, marilah kita mengenali lebih lanjut mengenai bentuk dan isi Gurindam oleh Encik Roslan Madud. Sebagai maklumat kepada penonton, boleh ayah lantarkan ciri-ciri Gurindam? Baik Syafa, Gurindam merupakan puisi tradisional dua baris rangkap. Dia sama seperti dengan nazam. Beza dia, baris pertama dalam Gurindam adalah seperti pertanyaan dan baris kedua adalah jawab. Tapi yang lebih tepat lagi ialah sebab dan akibat. Sebagai contohnya seperti Gurindam 12 karangan Raja Ali Haji. Barang siapa tiada memegang agama, tidaklah boleh ia dibilangkan nama. Jadi baris pertama itu seperti pertanyaan atau syarat dan baris kedua itu seperti jawapan, sebab dan akibat. Dan satu lagi siapa? Gurindam ini ialah puisi tradisional iaitu puisi sufi, puisi nasihat agama sebenarnya. Jadi tidaklah wajar kalau Gurindam itu ditulis atau dikarang menggunakan cerita-cerita yang bukan tentang nasihat agama. Saya pernah mengalunkan Gurindam dengan menggunakan irama bangsawan. Apakah ada irama-irama lain dalam mengalunkan Gurindam ini? Sebenarnya Gurindam tidak mempunyai irama yang tertentu. Kalau ikutkan tradisinya, mereka bergurindam ini dia seperti macam berpantun saja, tetapi dia ada agak melankolik sikitlah.
Jadi irama bangsawan itu sebenarnya dimulakan atau dipelopori oleh Rohani B ketika dia mengajar di Aswara. Ya. Rohani B ini seorang tokoh bangsawan, jadi mereka mengambil lagu bangsawan untuk mengajar gurindam di Aswara. Sejak itulah lagu gurindam ini menggunakan lagu bangsawan. Ya. Tapi tak salah pun. Ya. Dan itulah lagu-lagu yang didendangkan. Dan banyak ya dalam persembahan-persembahan yang lain, gurindam ini didendangkan dengan irama Selana 5 dan sebagainya. Tak salah ya. Tetapi yang terkenal atau yang popular ialah lagu bangsawan seperti yang Syafa sebutkan tadi. Jadi tidak salahlah kalau gurindam ini dipersembahkan dengan irama pilihan masing-masing. Tak salah Syafa ya. Zaman sudah berubah. Ya. Kita sudah memasuki era digital kan. Malah banyak perkembangan-perkembangan tentang seni persembahan. Ya. Saya pernah melihat gurindam dobla ini didendangkan oleh anak muda dengan iringan kumpulan gitar rancak. Wah, sangat menarik sebenarnya. Yang penting di situ bukan iramanya, tetapi bagaimana gurindam ini daripada satu generasi ke satu generasi dikembangkan ya, dalam bentuk persembahan. Jadi persembahan itu boleh dipelbagaikan. Ya. Dan oleh kerana gurindam itu tidak mempunyai lagu yang khusus, maka kita boleh membuat persembahan mengikut apa yang kita rasa sesuai untuk suasana dan ketika itu. Ya. Dan saya rasa gurindam ini adalah salah satu puisi tradisional yang sangat cantik kalau dibuat persembahan kerana isinya dan kerana nasihat di dalamnya. Dan ianya adalah kegunaan untuk anak-anak muda kita dan masyarakat kita kembali balik pada akar tradisi kita. Ya. Jadi apakah harapan Ayah Lan dalam usaha pelestarian gurindam dalam kalangan generasi muda? Seperti yang saya sebutkan tadi Syafa, ya, puisi-puisi tradisional ini dia ada nilai yang tersendiri ya, dan dia boleh didendangkan, dibuat persembahan yang menarik ya, dengan berkreatif ya, berkreatif. Jadi kita boleh kreatifkan persembahan gurindam ini dan sesuaikan dengan suasana sekarang ya. Kita boleh menggunakan alat muzik, kita boleh menggunakan audio-audio tertentu untuk mengiringinya ya. Malah ada persembahan-persembahan yang mempunyai penyanyi latar ataupun untuk mencantikkan lagi persembahan tersebut. Jadi saya sarankan supaya puisi tradisional ini, terutama gurindam ini dan puisi-puisi yang lain ya, kita terus lestarikan dengan mengadakan persembahan dari masa ke semasa mengikut kreativiti kita ya, mengikut kreativiti kita, dan kita tidak terhalang oleh kecanggihan teknologi sekarang. Malah kita boleh gunakan kecanggihan teknologi itu untuk mencantikkan lagi persembahannya ya. Baik, terima kasih Ayah Lan kerana sudi berkongsi maklumat bersama saya. Jadi selain tubuh badan kita menghasilkan antibody terhadap virus ni, terhadap COVID-19 virus ni, dia akan mengenal spike protein ni sebab kita dah ajar dia daripada vaksinasi tu. Jadi dia ada juga sistem pertahanan badan yang kita panggil cellular immunity. Kita menggunakan sel. Sel maknanya kita gunakan T cell dan B cell dan juga sel-sel lain dalam immunity. Jadi kita ada production of antibody dan juga production of cellular antibody. Jadi gabungan kedua-dua ini dapat mengajar tubuh badan kita untuk mengenal COVID-19 ini kalau dia menjangkiti kita dan menghalang penyakit COVID-19 pada penerima vaksin itu. Vaksinasi adalah langkah pencegahan bagi memutuskan rantaian COVID-19. Vaksin perlu melalui 2 peringkat kajian sebelum diluluskan penggunaannya. Pertama, kajian praklinikal vaksin di peringkat makmal merangkumi ujian sel kultur dan haiwan. Manakala peringkat kedua, kajian klinikal vaksin yang membabitkan manusia dan merangkumi 3 fasa. Fasa pertama, kajian membabitkan puluhan sukarelawan untuk mengetahui kesan tidak balas dan keselamatan vaksin peringkat awal. Kedua, kajian terhadap ratusan sukarelawan untuk mengetahui tahap keselamatan secara mendalam serta keperluan dos vaksin. Dan fasa ketiga, kajian melibatkan ribuan sukarelawan untuk mengetahui kesan sampingan yang jarang berlaku serta tahap keberkesanan vaksin.
Bagi kelulusan vaksin, pihak berkuasa regulatory farmasi negara akan meneliti keputusan kajian klinikal sebelum vaksin diluluskan. Tahukah anda, kerja cari gali di pelantar minyak luar pesisir pantai merupakan salah satu aktiviti yang paling berisiko tinggi dan berbahaya. Aktiviti pencerobohan di kawasan pelantar minyak seperti ini merupakan tindakan yang salah di sisi Undang-Undang Malaysia. Kawasan pelantar minyak merupakan kawasan larangan yang telah diwartakan di bawah Akta Kawasan Larangan dan Tempat Larangan 1959. Pada mereka yang menceroboh, sekiranya ditangkap dan didapati bersalah, mereka boleh dikenakan maksimum penjara 2 tahun atau denda RM1,000 ataupun kedua-duanya sekali. Tindakan menceroboh kawasan pelantar minyak bukan sahaja memberi risiko berbahaya kepada penceroboh, malah ianya menggugat keselamatan pekerja pelantar. Oleh itu, alihkan perhatian anda ke kawasan yang lebih selamat sebagai tanda sokongan kita kepada wira kita di pelantar minyak dan gas negara untuk menjalankan tugas selamat dan terus memenuhi keperluan tenaga negara. Cahari olehmu akan sahabat yang dijadikan ubah. Cahari olehmu akan yang caharikan olehmu akan isteri yang menyerahkan diri. Cahari olehmu akan kawan pilih segala orang Tokoh yang akan berbicara tentang gurindam ialah Encik Zulkifli Harto dari Balai Pelestarian Nilai Budaya Kota Tanjung Pinang, Kepulauan Riau. Asal-usul gurindam itu berasal dari Pulau Penyengat. Ditulis atau digubah oleh Raja Ali Haji. Kenapa kita katakan digubah? Karena gurindam yang ditulis oleh Raja Ali Haji merupakan pesan-pesan moral yang bersumber dari agama
khususnya dari Al-Quran, misalnya tentang nilai-nilai keagamaan yang dituangkan di dalam bait-bait yang ditulis di dalam Gurindam 12 tersebut. Gurindam 12 diselesaikan penulisannya oleh Raja Ali Haji pada tahun 1847 dan dicetak. Gurindam tersebut setelah ditulis dicetak pada tahun 1854. Setelah itulah kita tersebar dan kita dapat membaca hingga saat ini Gurindam 12 tersebut. Perkembangan Gurindam 12 saat ini khususnya di Kepulauan Riau, tempat asal muasalnya Gurindam 12, sebenarnya cukup berkembang. Artinya Gurindam 12 tersebut tidak hanya menjadi bahan bacaan, tetapi juga menjadi bahan untuk karya seni di bidang, tidak hanya sastra di bidang karya tulis, tetapi lantunan dendangan Gurindam. Nah, saat ini ada dendangan Gurindam yang memang sering dilantunkan oleh tokoh tua di Pulau Penyengat yang saat ini yang masih hidup. Ada misalnya masih keturunan dari Raja Ali Haji, yaitu Raja Abdurrahman, dengan ciri khas tersendiri. Namun di kalangan seniman-seniman, Gurindam 12 tersebut sudah dinyanyikan dengan berbagai bentuk dendangan yang memang bervariasi. Gurindam 12 cukup menjadi semacam merek bagi kami, karena itu menyumbang kebanggaan bahkan oleh pemerintah Kota Tanjung Pinang. Gurindam 12 itu menjadi ikon, yaitu ikon Kota Tanjung Pinang yang berbunyi Kota Gurindam Negeri Pantun. Nah, itu sudah menjadi slogan resmi dari pemerintah kota, khususnya yang dicetuskan oleh Wali Kota Ibu Suryatati Amanan pada periode yang lalu, dan sampai sekarang itu menjadi ikon kami yang memang terus-menerus kita gaungkan. Dalam bidang pelestarian Gurindam pada masa kini, dengan sistem teknologi dan digital yang sudah demikian canggih dan majunya, tentunya generasi muda kita pun lebih dekat dengan teknologi internet. Nah, Gurindam 12 ini juga sudah banyak ditulis, diposting di dalam berbagai situs, baik di kalangan anak muda sendiri. Kami di komunitas-komunitas yang ada di Tanjung Pinang ini, kami menuliskan Gurindam 12 di dalam postingan-postingan itu, dan itu menjadi salah satu usaha untuk memperkenalkan kepada generasi muda. Demikian juga rekaman-rekaman lagu, nyanyian yang memang direkam tanpa berharap materi yang tinggi, tapi mereka membuat suatu kreasi-kreasi yang mereka posting di berbagai media seperti YouTube, Instagram. Itu sebenarnya sangat gampang sekali. Artinya kalau kita mau membuka internet itu, mengetik Gurindam 12 itu sangat banyak. Artinya kita yang memang tinggal memilih. Nah, yang perlu kita hindari kadang-kadang anak muda yang memang mengutip tanpa melihat referensi yang jelas, sehingga kita khawatirkan tidak sesuai dengan nilai asli daripada Gurindam 12 tersebut. Nah, ini yang memang kita katakan usaha-usaha untuk pelestarian ini terus-menerus, dan dalam rangka pelestarian memang tidak bisa sekali buat. Artinya suatu kegiatan besar yang kita buat melibatkan bahkan ribuan atau ratusan ribu orang, tapi itu akan habis, tinggal kenangan. Tetapi kegiatan kecil yang terus-menerus rutin kita lakukan, ini kita harapkan tertanam. Artinya walaupun melibatkan sekecil orang, kita harapkan dari yang kecil menyebarkan kepada teman-temannya, ini tetap terus kita lakukan.
Vaksinasi adalah langkah pencegahan bagi memutuskan rantaian COVID-19. Vaksin perlu melalui 2 peringkat kajian sebelum diluluskan penggunaannya. Pertama, kajian praklinikal vaksin di peringkat makmal merangkumi ujian sel kultur dan haiwan. Manakala peringkat kedua, kajian klinikal vaksin yang membabitkan manusia dan merangkumi 3 fasa. Fasa pertama, kajian membabitkan puluhan sukarelawan untuk mengetahui kesan tidak balas dan keselamatan vaksin peringkat awal. Kedua, kajian terhadap ratusan sukarelawan untuk mengetahui tahap keselamatan secara mendalam serta keperluan dos vaksin. Dan fasa ketiga, kajian melibatkan ribuan sukarelawan untuk mengetahui kesan sampingan yang jarang berlaku serta tahap keberkesanan vaksin. Bagi kelulusan vaksin, pihak berkuasa regulatory farmasi negara akan meneliti keputusan kajian klinikal sebelum vaksin diluluskan. Jika kamu banyak bercakap, tanda fikiran kuranglah lengkap. Kamu banyak berkata, kejahilan kamu terang dan nyata. Jika kamu banyak bercakap, kekurangan kamu mudah tersingkap. Kamu banyak berkata, di situ banyak silang sengketa. Jika kamu banyak bercakap, kamu sendiri masuk perangkap.
Sekian sahaja untuk episod kali ini. Semoga puisi tradisional akan terus berkembang di Nusantara. Saya Syafa'atul Sarah Silahuddin, pengacara anda, ingin bermohon diri. Salam hormat dari saya.